You cerita so before you the last time you dah sing with Ram and all that. Sikit lah. Nak minum air dulu tak? Okay. This is my husband's cousin. Her name is Sue and she's a teacher. And Suraya nama dia. She got SLE for 22 years. And now she just came back from dialysis and she rewent the condensate, Aurora condensate bank for a week. For five days. Okay, let's hear what she says about the condensate, Aurora condensate bank. Mula-mula suruh pakai stok dulu. Sebelum ni saya selalu krem. Tapi ini kadang-kadang lah. Kalau tak everyday mesti krem lah. During dialysis lah. And then sakit sakit dan you masa firstly pakai socks kan. Dia tak pakai socks pun ni. Saya tak tahu balik. Selalu apa krem kan air pakai tu rasa macam denyut-denyut sebab saya ada gout kan dalam 2-3 jam aje. Sekarang sekarang selepas daripada malam sampai pagi. Kalau boleh stop pakai malam takut tak tunggu hari tak sekolah je lah mungkin pakai kan malam. Memang sebenarnya tidur ingat eh? Alhamdulillah. Dia tak rasa apa. Macam rasa macam orang urut kot. Cengkam. Ada rasa panas tak pakai seorang ni? Okay. Pening kepala? Demam? Alhamdulillah. Dia lain-lain orang dah lain. Dia balas dia. Okay. Sekarang saya akan terangkan macam mana. Lagi satu ni, moncik dah tak ada lagi. Alhamdulillah. Betul? Flat. Ini yang kau tak. Flat 3 hari pagi dah tak ada. Tak nampak eh? Memang moncik eh? Sikit lah. Tapi nampak dia MCM dah kurang lah. Pakai sekolah dah macam longgar sikit lah. Semua dia selalu datang ni je. Dah terlonggar pula. Takut kali Rafi ada. Okay. Ada apa lagi? Tak ada kot. Okay. It's okay kan? Senang kan? Tak susah kan? Okay. So,